teknik downhill daripada Mr. Poji kita. Danger, danger. Antara rider-rider yang ada. Okey, hari ini kita ada misi penting. Misi tak pernah tak penting pada. Kita dekat Bukit Bangkong. Kita dah panjat 100 meter yang pertama. Baru warm up. So, kita akan teruskan. Kita bersama Poji. Sahabat. Kayuh kita. Naik. Bangkong berapa? KM? 1.6 lah. 1? Dekat lah. Dekat ya? Cuma dia pacak. Elevation tinggi ya? Redang lagi tinggi. Redang, ha jelah. Dia long lah. Tapi kalau ikut pacak, ni ikut pacak. Ini ada turun-turun. Tapi sini tak boleh pergi puncak. Okay, dangerous, dangerous. Danger, danger. Steady lah, steady. Macam pun sangat baik, sahabat ni kita. Ya, kita dah. Aku Hassan. Steady. Allah, takkan pula. Okey, kita sampai puncak kedua. Kat sana yang paling tinggi ya. Nampak bendera. Mana bendera? Balik. Tak salah. So, tengok view dulu. Kita saksikan teknik downhill daripada Mr. Poji kita. Itu teknik kita bongkokkan sikit badan. Ah, itu teknik yang terbaik. Ha. Teruskan. Oh, boleh tahan. Tengok bukit dia. Oh, gila. Jumpa Abang Otai ni. Jom, kanan atas ni. Jom, jom. Sampai puncak. Ikut kanan lah. Bayu. Dia tak boleh. Dia tak boleh. Sini pun dah slip lah. Itulah senang habis. Dia jalan basah. Sebab kita masuk off-road tadi. Betul tepi tu. Itu lah licin tayar. Apa tak ajak Cik Mayak? Cik Lek ajak mana? Dia nak tanda dia. Steady. Terus. Saya spin kat sini lah. Dah habis tenaga. Steady, masuk video. Ada lagi? First time lah, saya first time. Selalu keledang lah. Keledang dia long lah. Ha, dia jauh. Mak terang lah. Cantik eh. Sini ada gaung-gaung. Baca redup. Malah hujan. Okay, off. So kita akan pergi ke Corbu View. Corbu View. Yang track-track yang menarik di Bukit Bangkong. Boleh try. Turun lagi kita pakai chest track. Oh, kita boleh tengok track. Full track downhill Bukit Bangkong. I'm coming. Tak jauh dah Haji eh. Kena tengok bawah. Turun sikit dah dalam pukul meter. Ini ada turun lagi eh. So ni last pit stop kita. Turun pukul meter. Let's go. Kita sampai dekat Corbu View. Tengok. Corbu View. Yes. Itu dia.
puncak Gunung Korbu. Kalau hiking 2 hari 1 malam eh? 3 hari 2 malam kalau santai-santai. Itu puncak dia. Yang belakang sana ke depan ni? Belakang sana. Sampai tinggi tak? Terus sampai ya. Okay, let's go. Okay, go. Okay, nah. Macam kita off dulu. Tengok baju dulu. Turun ni, lepas tu dalam 10 ke 30 meter sampai ya. Saiful Aslan. Buat batu. Antara rider-rider yang ada. Ini mula ambil gambar ni. Bawah ni lah. Bawah tu. Oh, okey. Kelebang. Sana sebelah siput. Alhamdulillah, kita telah pun selamat sampai ke puncak Bukit Bangkong. Layan beri dulu.